petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, MP rentas parti GESA Ismail Sabri kekang KDN sokong pindah perlembagaan. Berita sepenuhnya. Sekumpulan 13 anggota Parlimen Parti Pemerintah dan Pembangkang bergabung untuk meminta campur tangan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob berhubung langkah merayu keputusan Mahkamah Tinggi yang membenarkan bayi wanita Malaysia dengan suami warga asing diberikan kerakyatan Malaysia secara otomatik. Perkara itu berada di bawah bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri. Ahli Parlimen UMNO Bersatu GPS PAS PKR DAP Amanah APKO Pejuang Warisan Muda mahu Ismail Sabri mengarahkan Peguam Negara Idrus Harun untuk membatalkan rayuan itu. Kami, ahli-ahli Parlimen Malaysia merayu dan menyeru Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob supaya segera mengarahkan Peguam Negara menarik balik rayuan terhadap keputusan mahkamah berhubung status kewarganegaraan otomatik kepada bayi yang dilahirkan di luar negara oleh ibu kandung rakyat Malaysia selaras dengan semangat keluarga Malaysia. Tambahan pula, Perdana Menteri harus memastikan Kementerian Dalam Negeri menghormati dan melaksanakan keputusan Mahkamah Tinggi, kata mereka pada satu kenyataan hari ini. Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur memutuskan undang-undang melarang diskriminasi berdasarkan jantina dalam hal pemberian kewarganegaraan selaras dengan artikel 8 dalam kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan yang dibaca bersama dengan artikel 14 dalam kurungan 1 kurungan B Perlembagaan Persekutuan yang tidak bercanggah dengan bahagian 1 dalam kurungan B, bahagian 2 jadual kedua Perlembagaan Persekutuan. Mahkamah memerintahkan bahwa wanita warga Malaysia yang berkahwin dengan lelaki asing mempunyai hak yang sama dengan lelaki warga Malaysia yang berkahwin dengan warga asing atau wanita asing untuk memberikan kewarganegaraan melalui operasi undang-undang ke atas anak-anak mereka yang lahir di luar negara. Sementara itu, kumpulan ahli parlimen rentas parti ini juga menawarkan sokongan untuk meminda perlembagaan untuk menyatakan secara jelas bahwa hak kewarganegaraan adalah untuk ibu dan bapa Malaysia. Hak kerakyatan sepatutnya diberikan kepada anak-anak yang lahir di luar negara, sama ada dari bapa ataupun ibu yang merupakan rakyat Malaysia. Sekiranya pindaan terhadap Perlembagaan Persekutuan adalah diperlukan, kami adalah komited untuk memberi sokongan penuh yang tidak berbelah bahagi kepada yang amat berhormat untuk membawa kelegaan kepada para ibu dan anak-anak mereka yang menderita, kata mereka. Tanpa kewarganegaraan, anak-anak berkenan tidak mendapat kemudahan penjagaan kesehatan dan pendidikan sebagaimana rakyat Malaysia. Kenyataan bersama ini disokong oleh ahli-ahli parlimen. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi berita dipetik dari Malaysia Kini. Bye-bye.